Hello, assalamualaikum guys. So, hari ni kita buat vlog santai-santai je. Nak pergi kedai RM2. Kedai Eco RM2. Nak cari barang sikit lah. Nak buat projek sikit. Puan-puan duduk sahaja kan. So, jom kita pergi kedai RM2. Kita dah sampai kedai RM2. Okay guys, aku dah beli dah. Aku beli benda ni, papan apa? Apa orang panggil ni? Papan floor punya lah, untuk lantai punya. Sebenarnya aku nak cari yang kapet ke rumput tadi tu. Tapi tak ada stok. Okay, yang ni apa ni? Meja stiker lama kan, stiker meja lama ni. Rupanya dia cepat koyak lah kat sini, dia nipis sangat. Sebab tu lah aku beli yang jenis macam ni. Nak tampal lah kat atas ni. Inilah idea aku, nanti aku nak terpasang dulu. Okay, aku dah cabut dah. Dia stiker belakang dia. Stiker terlekat lah dia kat sini. Okay guys, so nampak? Dia macam ni lah lebih kurang. Boleh lah. Okay, boleh lah. Korang nanti kalau kita nak buat unboxing kat atas kan, contoh kan, boleh nampak lah di sini hari ni. Contoh macam ni. Okay, hari ni kita nak unboxing telefon Lenovo. Alright. Okay guys, so itu je projek DIY kita untuk hari ni. Jangan lupa untuk klik butang subscribe. Kita jumpa lagi lah dekat video-video akan datang. Assalamualaikum, bye-bye. Jumpa lagi, bye.